Kita mulakan apa menarik minggu ini dengan berita mengenai pasukan Mobile Legend terbaik di Malaysia iaitu Selangor Red Giant mengumumkan kerjasama dengan OG Esports. Kerjasama ini akan melibatkan penjenamaan bersama untuk Selangor Red Giant yang akan turut membawa nama OG di dalam perjuangan mereka bagi tahun ini. Selain itu, kerjasama ini juga merangkumi pertukaran mendalam dari segi sumber dan kepakaran. Kedua-dua organisasi akan berkongsi akses kepada kebaikan teknikal media barangan maupun pemasaran yang akan memupuk pertubuhan dan inovasi bersama. Ini sudah semestinya satu perkembangan yang baik untuk industri isukan Malaysia. Buat masa ini masih tidak disahkan lagi sama ada mereka menggunakan nama SRG OG, OG SRG atau nama lain sama-sama kita nantikan berita seterusnya adalah Niantic penerbit Pokemon Go secara rasminya tidak lagi terlibat dengan permainan video apabila mereka telah menjual bahagian permainan mereka kepada Scopely iaitu studio penerbitan permainan mudah alih yang dimiliki oleh syarikat berpusat di Arab Saudi dengan pengambil alihan ini permainan popular seperti Pokemon Go Pikmin Bloom Master Hunter Now dan beberapa permainan lain akan dipindahkan di bawah Scott League. Pengambil alihan ini dikatakan bernilai 3.5 bilion US dollar. Berita seterusnya adalah Split Fiction iaitu permainan seterusnya oleh Hazelight Studio telah terjual sebanyak 2 juta unit selepas seminggu dilancarkan. Split Fiction sebelum ini telah terjual sebanyak 1 juta unit selepas 2 hari dilancarkan dan hanya memerlukan 5 hari lagi untuk tambahan 1 juta unit lagi. Seperti permainan-permainan Hazelight Studio sebelum ini, Split Fiction juga permainan yang perlu dimainkan secara koperasi. Sama ada secara setempat ataupun dalam talian. Permainan ini sudah dilancarkan untuk PlayStation 5 device, Xbox Series dan PC. However, setelah mengumumkan yang kemas kini terbaru untuk Genshin Impact iaitu versi 5.5 yang menggunakan judul Day of the Flames Return akan dilancarkan pada 26 Mac yang antaranya membawa pemain ke kawasan baru di Nutland berjumpa dengan watak dan puak baru iaitu Collective of Plenty dan juga mengembara di Great Volcano of Tolan. Kemas kini ini juga menyertakan dua watak baru iaitu Barisa yang membuka watak 5 bintang dengan elemen elektro dan menggunakan katalis dan Iansen iaitu watak 4 bintang juga dengan elemen elektro tetapi menggunakan pole arm. Selain Genshin Impact, PUBG Mobile juga mengumumkan kemas kini yang menyertakan peta, mod dan juga senjata baru. Peta baru yang disertakan adalah peta rondo iaitu peta terbesar di dalam permainan ini yang menyertakan kawasan 8x8km. Peta ini mempunyai gabungan rekaan tradisi dan juga moden ia juga mempunyai pelbagai penambahan tata main seperti Escalator dan EMP Zone. Mod permainan baru yang disertakan pula bertemakan Golden Dynasty dan berlaku di sebuah istana Ta'apun. Istana ini menyertakan pelbagai tekaria dan ganjaran yang tersendiri. Senjata baru pula adalah Reverser Blade yang membolehkan pemain untuk memutar masa agar dapat memulihkan nyawa, tenaga, membuka semula crate dan juga mengelak daripada tersingkir. Bagi Mobile Legends Bang Bang pula pada 19 Mac lepas, ia telah menerima hero baru iaitu itu kali yang dikatakan hero penting untuk meta terkini. Kalian merupakan hero support dan fighter dan sesuai untuk digunakan sebagai roamer. Kalian boleh didapatkan secara percuma sehingga 1 April dengan pembelian menggunakan diamond dan battle point. Diamond akan dipulangkan jika pemain lock masuk selama 21 hari. Bethesda pula telah mengumumkan kemas kini percuma untuk Fallout 76 iaitu Go Within. Kemas kini membolehkan pemain untuk menjadi Go yang akan memberikan interaksi berbeza dengan NPC. Ia juga mempunyai kekuatan dan kelemahan tersendiri seperti mempunyai ketahanan terhadap radiasi tetapi boleh bertukar menjadi feral. Kemas kini ini juga tiba bersama dengan musim baru iaitu musim 20, Glow of the gold Penny ada berita baik dan juga tidak baik bagi anda yang ternanti-nantikan untuk membeli Playdate. Berita baik, Panic akan mula menawarkan playdate versi refurbished dengan harga USD 179 US dollar rm 800 ringgit. Versi ini adalah konsol yang dibaik pulih oleh mereka ataupun konsol yang mempunyai kecacatan kosmetik yang kecil. Konsol refurbished ini akan mula ditawarkan buat jumlah yang terhad pada 25 Mac ini. Bersama dengan berita yang tidak baik iaitu playdate baru akan ditawarkan dengan harga yang lebih mahal iaitu USD 225 US dollar berbanding USD 199 US dollar sebelum ini. Samsung pula menawarkan tiga model baru bagi telefon kelas pertengahan mereka iaitu Samsung Galaxy A56 yang dihadir dengan skrin 6.7 inci dan menggunakan chip perprosesan Exynos 1580. Ia ditawarkan dengan harga bermula RM1,999 ataupun RM1,799 untuk harga promosi. Selain itu Samsung juga mengumumkan Samsung Galaxy A36 ditawarkan dengan harga bermula RM1499 dan Samsung Galaxy A26 dengan harga bermula RM1199. Telefon-telefon ini sudah mula ditawarkan secara rasmi pada 18 Mac yang lepas. Asus pula telah mengumumkan penawaran terbaru untuk telefon ROG Phone 9 mereka iaitu ROG Phone 9 FE yang ditawarkan dengan harga terendah iaitu RM2999 bagi membolehkan ia ditawarkan dengan harga yang lebih murah ROG Phone 9 FE dikuasakan dengan cip pemprosesan Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 iaitu cip yang sama digunakan untuk ROG Phone 8. ROG Phone 9 yang lain menggunakan Snapdragon 8 Elite. Fenomena filler animasi dari China iaitu Niza 2 diteruskan lagi di Malaysia selepas ia mengutip RM22 juta selepas minggu ditayangkan. Niza 2 sebelum ini hanya mengambil 4 hari untuk mengutip 16 juta. Dengan jumlah terbaru ini, ia menjadikan filem dari China dengan kutipan tertinggi di Malaysia mengalahkan No More Bats. Kejayaan ini meneruskan lagi kejayaan menjadi filem animasi dengan kutipan tertinggi dan juga filem animasi pertama yang mencatat 2 bilion US dollar dengan majoriti besar merupakan kutipan dari pasaran China. Apple TV Plus pula telah telah mengumumkan yang siri Ted Lasso akan diteruskan dengan musim keempat dan Jason Sudeikis akan kembali untuk membawa watak Ted Lasso. Di musim baru ini dikatakan AFC Richmond akan belajar untuk melompat sebelum melihat dan di mana saja mereka mendarat, di situlah tempat mereka sepatutnya berada. Buat masa ini masih tiada tarikh siaran yang diumumkan. Itu sahaja berita menarik sepanjang minggu ini dan juga minggu lepas. Sebelum saya tamatkan video ini, saya juga ingin berkongsi trailer-trailer yang di kongsikan sepanjang minggu ini. Comprehended a dangerous experiment. Where is he? He escaped. He's trying to find the police. When was the last time you won a race? Sunday, Daytona. Oh, I'm sorry. I meant, I meant Formula One. Oh, I'm sorry. Then same as you. <laughs> Monster. Asis, kami juga ada berkongsi beberapa ulasan minggu ini. Itu sahaja untuk apa menarik minggu ini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.